adalah rentetan daripada light independent reaction is actually the continuation with light dependent reaction. So nak kata tindak balas gelap ni adalah sambungan dengan tindak balas cahaya. Okay, so kalau you guys pernah belajar kan masa sekolah tu, so kita akan recall balik dan kita akan lebih spesifik lah. So nama lain bagi light independent reaction, dia juga dipanggil sebagai Kelvin cycle. So biasanya saya akan guna istilah Kelvin cycle lah. And then selain tu juga dipanggil C3 pathway. Okay, ini nama lain bagi light independent reaction. Okay. Dan kenapa dipanggil C3 pathway? Because of the first product produced in the cycle. So apa first product produced in the cycle? Kat sini. Phosphoglycerate. So phosphoglycerate ni dia adalah 3 carbon molecule. Dia adalah 3 carbon molecule. So that's why dia dipanggil C3 pathway. Okay, ada C3 tu sebab kita tengah refer satu first product produce. Dan proses ni walaupun dia light independent reaction, dia tak memerlukan cahaya tetapi dia berlaku pada waktu siang. Dia tak berlaku pada waktu malam. Okay, kenapa? Sebab light independent reaction dia depends on light dependent reaction. Dia bergantung kepada hasil yang dapat daripada light dependent ataupun tindak balas cahaya sebelum ni. Kita tahu tindak balas cahaya ni sebelum ni kita dapat NADH, NADPH and also we got ATP. Dan selain tu kita dapat juga oksigen. Okay, tapi daripada ketiga-tiga produk ni dalam tindak balas cahaya ni kita gunakan dua ni, NADPH and ATP untuk sambung dalam light independent reaction atau tindak balas gelap ni. Okay, so kalau kita tengok kat sini, yang mana ini adalah general equation of photosynthesis, yang mana we require carbon dioxide, water dan dalam keadaan the presence of sunlight and then ada chlorophyll, so kita dapat produk dah lah yang mana glucose and oxygen. So kalau awak tengok kat sini, yang mana H2O dia akan undergo photolysis of water. So dia akan menghasilkan oksigen. Dan oksigen ni dia akan release to the atmosphere yang akan kita kita akan inhale oksigen. And then carbon dioxide sekarang ni lah yang mana kita akan guna dalam light independent reaction untuk menghasilkan glucose. Okay, so hari ni kita akan tengoklah how do carbon dioxide use to make glucose. Okay, sebelum ni dalam tindak balas cahaya tu kita tak sebut pun pasal carbon dioxide, tak ada pun dalam tu. Tapi sekarang kita akan tengoklah apa kita akan guna, apa akan berlaku kepada carbon dioxide. So proses ni berlaku in stroma. So basically stroma is what? Stroma is basically adalah fluid. Okay, dia adalah fluid inside chloroplast. Dia macam saya kata sebelum ni macam cytosol of the cell, the fluid of the cell. So kat sini di dalam chloroplast, fluid dia dipanggil stroma. Ingat ya, jangan terconfuse stroma and stomata. Dia dua bunyi yang sama kan, tapi dia ada perbezaan, ada presence of R. So kalau stoma is the kita tahu the hole ataupun macam lubang hidung kan, lubang hidung pokok. Kalau stroma here is the fluid. Yang mana dalam fluid ni kita tahu dia ada DNA yang kita pernah cover sebelumnya. Ada DNA, ada enzim, lagi dia ada apa? Dia ada ribosom dan dalam ni jugalah berlaku light independent reaction ataupun Kelvin cycle. Okay, then kita tengok ini adalah gambaran overview apa yang akan berlaku. So dalam dia adalah cycle yang mana dia ada it is divided into 3 phases. 3 phases, ada 3 fasa. First one is carbon fixation. Term carbon fixation adalah term yang kita akan pakai lepas ni. Okay, carbon fixation meaning that we are going to fix the carbon. So what is the carbon here involved is carbon dioxide. Okay, that's why dalam equation tu kita tengok tadi carbon dioxide plus water. So carbon fixation kat sini we are going to fix the carbon from the carbon dioxide. Untuk dapat produk yang mana akhirnya kita dapat glucose, dapat sucrose and kita dapat seterusnya lah. And then kita akan sambung dengan reduction and then regeneration of RUBP. Ni awak tak pernah dengar lagi, tak apa, kita akan tengok lepas ni. Sebenarnya basically dia simple je dan saya tak risau sangat lah untuk awak create ataupun create your own sentences based on the diagram given because you have already been trained how to explain the step by using the diagram given. Okay, so hari ni kita akan overview sikit je. Okay, so kita tengok ya, Kelvin cycle ni dia
kita akan start dengan first. Okay, kita akan tengok first dia yang mana kita akan buat sama-sama Okay, so apa sentence yang pertama adalah carbon dioxide. So 3 molecule of carbon dioxide, kita akan pakai beberapa molekul We are not talking about one molecule. We are talking about few molecule. Ada yang 3, ada yang 6. Okay, so kat sini 3 carbon dioxide, kita akan cerita 3 carbon dioxide akan combine with RuBP. Okay, dia akan combine 3 molecule of carbon dioxide. Okay, dalam sentence saya sebut ni, 3 molecule of carbon dioxide combine with 3 molecule of RuBP. RuBP is the ribulose bisphosphate. Basically, RuBP ni adalah 5 carbon molecule. Dan carbon dioxide adalah 1 carbon molecule. So in total, kita akan dapat 6 carbon. So molecule with 6 carbon. So the molecule of 6 carbon here kita panggil sebagai inilah short-lived intermediate ataupun kita akan sebut sebagai 6 carbon intermediate. Intermediate maksudnya dia perantara dan dia tak akan stay lama. Nanti kita akan tengok kenapa it is short-lived and it is intermediate. Okay, and then awak tengok kat sini dalam kotak ni ada enzim iaitu Rubisco. Silalah tahu Rubisco adalah enzim yang paling banyak di muka bumi ni. Okay, Rubisco is the most abundant enzyme present in this world because of Rubisco ada di dalam semua pokok. Semua pokok ada enzim Rubisco. Okay, so this step is catalyzed by Rubisco enzyme. Okay, so kita dapat apa tadi? Saya ulang balik, 3 molecule of carbon dioxide combine with 3 molecule of RuBP. Ingat ya, B besar, P besar. To form unstable 6 carbon intermediate. Okay, unstable 6 carbon intermediate. Kat sini Dan dipanggil unstable because of it is temporary. Meaning that it will further split. Okay, the unstable, kita tahu apa sahaja yang unstable will finally become stable. So kat sini macam mana dia nak stable kan, dia akan split lah. Itu adalah next. So this step is catalyzed by Rubisco. So settle. And then step yang kedua adalah what happened to the Naiza nak tanya. Yang 3 molekul CO2 kalau tulis react boleh? Kan boleh, tadi combine kan? react. Dalam buku awak react, yes boleh. Boleh juga sebut perkataan selain combine, boleh sebut fix. Boleh juga sebut sebagai react ataupun combine. Dia sama. Okay, and then what happen seterusnya, 6 carbon intermediate molecule ni, okay, dia akan split into half. Okay, kalau tengok kat sini dia ada 6 carbon. So bila dia split dia akan menjadi 3 carbon dan 3 carbon. So kita nak kata satu 6 carbon intermediate molecule dia akan menghasilkan 2 molecule of 3 carbon yang kita panggil sebagai 3-phosphoglycerate dalam gambar ni. Okay, so kita boleh nampak dia adalah 6 carbon, so dia akan split into half. So kita akan dapat satu molecule of 3-phosphoglycerate, nama dia adalah 3-phosphoglycerate, and the second 3-phosphoglycerate. So in total kita akan dapat 2 untuk satu 6 carbon intermediate. Tapi since kita tengok kat sini dia hasilkan 3. So 3 darab 2 lah sebab setiap satu ni akan split into half. So kita akan dapat 6 phosphoglycerate. Okay, and then what happened to the 3-phosphoglycerate? Daripada sini saya yakin sangat. Saya 99% yakin awak boleh explain yang ni. So 3-phosphoglycerate undergo phosphorylation by receiving phosphate from ATP. Ni kita boleh nampak dia memerlukan ATP. ATP datang daripada tindak balas cahaya sebelum ni. So kalau tak ada tindak balas cahaya tak akan boleh proceed dengan Calvin cycle kat sini. So saya ulang balik, 3-phosphoglycerate here will undergo phosphorylation by receiving phosphate from ATP. So it will form 1,3-bisphosphoglycerate. Ni dia 1,3. So sekarang ni carbon yang pada asalnya carbon number 3 ada phosphate. Now pada carbon number 1 pun dapat. That's why dia kata bisphosphate. Bis kat sini dia refer kepada 2 lah. So ada 2 phosphate pada carbon number 1 and pada carbon number 1 and carbon number 3. Okay, next. Next. Kat sini mudahlah awak boleh nampak. What happened to the 1,3-bisphosphoglycerate? Ada 2. Yang mana dia akan undergo apa? 1,3-bisphospho. Dia akan undergo reduction or oxidation class. Reduction.
Okay, dia akan undergo reduction. And then what happened to the NADPH? Akan undergo Oxidation. oxidation. Good. So 1,3-bisphosphoglycerate undergo reduction. Okay, kalau kita tahu reduction dia akan terima apa? Dia akan terima elektron dan dia akan terima hydrogen ion. So siapa yang bagi? NADPH ni yang sebenarnya akan bagi. Okay, akan bagi kepada 1,3-bisphosphoglycerate. And then what happened to the NADPH? Dia akan undergo oxidation to form NADP+. So settle dah, reduction punya cerita settle, oxidation punya cerita pun dah settle. Now, how to explain the 6-phosphate molecule here? Okay, macam saya sebut kali ni, kalau awak nak continue dalam step yang sama tu, awak nak continue cerita dia, kita buat at the same time. So at the same time, 6-phosphate molecule is removed. Okay, is removed. Kita tahu yang mana 1,3-bisphosphoglycerate ni dia ada 6 kan. So setiap satu dia remove, dia akan buang satu phosphate. So setiap satu ni dia akan buang, so dapatlah 6 phosphate remove. Okay, so sekarang ni dia akan menjadi 1,3-bisphosphoglycerate now become glyceraldehyde triphosphate. So glyceraldehyde triphosphate adalah hasil daripada reduction and removal of phosphate. So kita dapat glyceraldehyde triphosphate, G3P. G3P ni lah yang paling penting dalam pokok. Sebab G3P ni lah yang akan digunakan untuk menghasilkan glukos, akan menghasilkan sukros, akan menghasilkan apa lagi? Akan menghasilkan amino acid, akan menjadi fatty acid dalam pokok. Kita tahu pokok bukan saja hasilkan glukos, pokok pun boleh hasilkan protein kan, daripada amino acid. Contohnya pokok yang ada kekacang kan, pokok yang ada contohnya soybean rich in protein. So protein tu datang daripada mana? Protein tu sebenarnya datang daripada G3P ni sendiri. So G3P ni boleh menjadi macam-macam. Dia boleh nanti jadi glukos, dia boleh tukar kepada sukros, dia boleh menjadi cellulose, dia boleh menjadi fatty acid and amino acid. Dia boleh jadi depends on what plants require. So sekarang ceritanya adalah what happened to the G3P. Kita tahu G3P ni ada 6 molekul. Okay, kalau tengok dalam diagram ni, okay, dia daripada 6 akan ada satu G3P exit the cycle. So from 6 molecule of G3P, one will leave ataupun exit the cycle. Okay, ini istilah dia. Satu daripada G3P, satu molekul akan exit the cycle to form what? Okay, one G3P will exit the cycle to form glucose and other organic compound. Bila awak explain macam tu, awak confirm akan dapat markah. Awak bagi tahu the exit untuk menjadi apa. And then daripada 6 tu tinggal 5 kan, sebab satu dah keluar. So what happened to the rest of 5 molecule of G3P? Ni dah dia. The 5 molecule or the rest 5 molecule of G3P will undergo regeneration of RUBP. Kita nak hasilkan semula RUBP. Sebab apa? RUBP ni lah nanti akan combine or dia akan fix the carbon in the carbon dioxide. Function RUBP ni sangat-sangat penting. So kita tak boleh habiskan dia. Kita kena hasilkan balik. That's why dia punya fasa ketiga adalah regeneration of RUBP. So now awak boleh nampak yang mana dia akan undergo rearrangement tau. Awak boleh nampak yang mana, okay, satu G3P ni ada 3 carbon, betul tak? 1, 2, 3. So since dia ada 5 molekul, so in total adalah 15 carbon all together. Sebab apa? Daripada 5 molekul, setiap molekul ada 3 carbon. So in total 15 carbon. And then bila dia membentuk RUBP, dia punya bentuk dah berubah. And RUBP is 5 carbon molecule. And RUBP kat sini dia akan jadi 3 molekul lah. So nak kata daripada 3 molekul, setiap molekul tu akan ada 5 carbon. So in total 15 carbon. So masih sama, tak ada carbon yang hilang kat sini. Still 15, kat bawah G3P tadi ni pun still lagi 15. So apa yang akan berlaku adalah rearrangement. Dan lagi satu, awak boleh nampak
Bila dia melibatkan ATP, awak kena tengok dia guna ATP ataupun dia hasilkan ATP. So apabila kita nampak kat sini ATP digunakan untuk menjadi ADP, so kita tahu it is G3P that receive the phosphate. So bila dia receive the phosphate, dia akan undergo phosphorylation lah. Ingat ya, phosphorylation maksudnya dia receive phosphate. Siapa yang receive phosphate? Ni kena sentiasa clear. Kalau awak sebut ATP undergo phosphorylation to form ADP, saya cekik awak. Salah ATP do not undergo phosphorylation. Sebab dia yang donate, bukan dia yang terima. So it is G3P that undergo phosphorylation. So bila dia undergo phosphorylation, so barulah menghasilkan RUBP. Macam mana molekul tu terjadi? Okey, jom kita tengok gambar ni. Ni saya simplifykan gambar dia. Okey. Miss Nadira nak tanya, Ya. yang 1,3 phosphoglycerate tu kalau bukan, yang glycerate di phosphate tu kalau jawab dekat exam short form G3P boleh ke? Boleh. G3P diterima. Boleh. RUBP diterima. Apa sahaja dalam diagram tu, shortcut dia boleh pakai sebab ini adalah memang established punya nama. Negara lain pun dia guna. Kalau awak cerita G3P, awak pergi ke sambung belajar kat UK ke, sambung belajar kat Australia ke nanti, still lagi semua orang tahulah sebab dia adalah well known ataupun established nama. And then kita tengok kat sini macam mana G3P tu yang ada 5 molekul, 1, 2, 3, 4, 5. Dia akan menjadi RUBP yang mana kat sini dia akan jadi 3 molekul pula. Okay, so sekarang ni macam saya sebut tadi dia akan undergo rearrangement and phosphorylation. So macam mana, apa yang berlaku during rearrangement actually, dia akan break the bond. Okay, dia break and dia akan create new bond. Inilah sebenarnya. Okay, dia akan putuskan ikatan dan dia akan buat ikatan. So dia break the bond and create new bond here. So macam mana ni, apa yang akan berlaku adalah awak boleh tampak. So dia akan, satu molekul kat sini akan menjadi first RUBP. Okay, and then kat sini dia akan menjadi second RUBP. And then kat sini akan menjadi the third RUBP. Okay, so ada 3 kat sini kan. And then apa akan berlaku? Sekarang ni akan ada 2 phosphate yang akan remove. During this process, during the rearrangement, besides creating and breaking bonds, so 2 phosphate are removed. So 2 phosphate akan kita keluar. So that's why 2 phosphate remove. Sekarang tinggallah 3 phosphate. So 3 phosphate ni kat sini, dia akan kedudukan ni kat sini lah contohnya. Okay. So ada 3. Sekarang ni kita nak tanya, mana datang lagi 3 ni? Mana datang lagi 3 fosfat? Sebab asalnya tinggal 3 fosfat sahaja. So ada another fosfat pada carbon number 1. Ingat ya? Dia adalah RUBP. Maksudnya dia ada bis fosfat. Tapi dia tak sebut pun 1, 3 kat sini. Dia tak sebut kan? Dia sebut bis sahaja. Tapi kita tahu kedudukan pada carbon pertama dan carbon terakhir itu adalah sentiasa kedudukan sentiasa bagi fosfat. So macam mana kepada carbon pertama ni, okay, apa yang berlaku adalah dia akan dapat fosfat from ATP. So that's why 3 ATP involved because the 3 ATP give 3 phosphate. Okay, so dia akan bagi dan dia akan bind lah pada carbon number 1. So what happened to the 3 ATP now become 3 ADP. So kita dapatlah hasil dia yang mana kita akan dapat 3 RUBP macam dalam cycle ni. Ni ni 3 RUBP, settle. Okay, so sekarang ni macam mana kita nak tutup cerita kita ni? Okay, macam mana nak tutup cerita kita ni pada nombor yang ke-7 ni. Ini adalah cerita yang paling menarik sekali sebab biasanya you guys tak explain step number 7. Sebab step number 7 ni biasanya you guys dapat markah tetapi most of you tak explain. Okay, tak bagi tahu. So masa kita orang menandik essay memang bila awak boleh explain satu persatu, very short and nak kata short and brief and correct, tu nak kata kita orang akan memang puji gila student tu. Daripada college mana, and then biasanya mungkinlah kalau pensyarah tu ada kat situ, kita orang mungkin kita orang akan riki-riki sikit siapa student yang tulis ni.
So kelas mana? Rupa-rupanya siapa? Wafiq yang tulis. So sangatlah kita pensyarah ni sangat gembira. So kat sini number 7. What happened to the RUBP? RUBP is ready to combine with carbon dioxide for the next cycle. So that is why RUBP kita kena hasilkan because it should be used in the next cycle. So apa function dia? Dia akan combine with carbon dioxide. Ni dia. So RUBP produced tadi is ready to combine with carbon dioxide for the next cycle. Dah. Habis dah cerita kita ni. Okay, sekarang ni awak kena sebelum tu saya lupa nak beritahu. Short-lived intermediate ni tadi dia adalah saya bagi tahu kan. Dia adalah intermediate ataupun dia temporary. Sebab apa? Sebenarnya ikutkan saintis tak jumpa pun the presence of 6 carbon intermediate ni. Tak ada. Sebab apa? Bila diorang study benda ni, bila they do research, suddenly once RUBP combine with carbon dioxide, terus dapat G3P. Tiba-tiba kan, patutnya kita tahu 5 carbon campurlah dengan 1 carbon, dia akan menjadi 6 carbon. Now, diorang tak jumpa pun 6 carbon. Suddenly, apa yang diorang dapat, bukanlah suddenly, tapi result daripada yang diorang dapat ni adalah 3 carbon. So sebenarnya it is actually the assumption that is the presence of 6 carbon intermediate is only assumption by the biologists because of before forming 3-phosphoglycerate there should be something in between. So something in between here is referring to the 6 carbon intermediate. Inilah dia. So tambah sahaja. That's why kita consider Calvin cycle atau C3 pathway as C3 sebab first product dia adalah 3-phosphoglycerate. Dia bukannya C6 pathway tapi C3 sebab kita establish kan first product dia adalah 3-phosphoglycerate bukan 6 carbon intermediate. Sebab apa? 6 carbon intermediate sebenarnya tak nampak tapi diorang assume ada. So kita study, kita buat macam tu lah. Okay, so kalau nak tengok kat sini kenapa kita pakai sebagai 3 carbon, kenapa kita guna 3 carbon dioxide molecule? Sebab kita nak cerita kepada awak yang mana kita akan dapat 1 G3P. 1 G3P dia consist of 3 carbon. 1, 2, 3. So 3 carbon dioxide dia akan hasilkan 1 G3P. Ikutkan sebenarnya asalnya 1 carbon dioxide sahaja. 1 carbon dioxide yang masuk. So 1 carbon dioxide yang masuk kita akan katakan dia dapat 1/3 of G3P. 1/3 sahaja, not yet a complete G3P, not yet. Belum lagi. So nak kata that's why kita cerita 3 carbon dioxide enter at one time because we are talking about the formation of 1 molecule of G3P. And then kita tahu G3P ni dia akan membentuk apa lepas ni? G3P will later forming glucose. So kita tahu G3P is the 3 carbon molecule and then dia akan combine. So nak kata G3P combine with another G3P forming glucose. So kita nak kata sekarang ni kita perlukan 2 molekul G3P to produce 1 glucose. Tu belum lagi saya tanya how many carbon dioxide required to produce glucose, 1 molecule of glucose. Okay, so sekarang ni kita tengok soalan. So mari kita tengok soalan pertama. Can you answer? How many G3P molecules needed to form 1 molecule of glucose? Six molecule of G3P required to form 1 molecule of glucose. Ada jawapan lain? Mana orang lain ni? Dia dengar tak? Mana orang lain ni? Saya nak jawapan lain. How many molecule of G3P required? Class? 3 Salah. 3. How many the answer is? 2. Yes, 2. 2 molecule of G3P required. Macam saya kata tadi, kita tahu G3P here is the 3 carbon molecule and glucose is the 6 carbon molecule. So how many G3P required? Of course lah dia perlukan 2.
Sebab apa? Daripada dua ni akan hasilkan 6 carbon molecule yang kita sebut sebagai glucose lah kat sini. And then second question, how many G3P molecule needed to form 3 molecules of glucose? Six. And then second question, how many carbon dioxide molecule needed to form 1 molecule of G3P? How many? 3. Yes, 3 molecule of carbon dioxide. Okay, so saya ada 12 soalan untuk awak jawab. So saya akan share kepada awak untuk awak jawab dan submit by today. Soalannya simple je, nampaknya panjang tapi jawapan dia adalah lebih kepada number. How many. Okay, sebab kat sini saya nak tengok awak faham tak cycle. In terms of explanation saya tak risau, tapi in terms of awak faham how many molecule require kat situ, awak selalu confused. Okay, so that's all. Ada soalan? Kalau tak ada, kita akan stop kat sini.